ramai yang menolak kehadirannya ketika di awal kemunculan beliau di dalam industri. Pelakon yang sedang meningkat naik, Sharifah Rose, kini kembali aktif di dalam bidang lakonan. Jom kita bersama Sharifah Rose. Saya rasa setiap orang ada dia punya titik permulaan kan. Biasalah kalau kita baru nak mula sesuatu baru, memang kena ada kritikan untuk kita improvekan diri kita. Bila kita dah belajar daripada experience, kita pun dah asahkanlah skill kita tu. Alhamdulillah penerimaan orang pun makin better. Masih ada ke yang menentang kejayaan Rose sebagai pelakon dalam industri? Tak ada, sebab Rose rasa banyak je influencer yang dah pun jadi pelakon sekarang. I'm glad lah Rose salah seorang yang bermula daripada influencer jadi pelakon. Di awal permulaan ni lah, kita akan nampak banyak pelakon yang akan menerima pelbagai cabaran. Pengalaman sendiri daripada Rose yang mungkin boleh Rose kongsikan dengan kita. When we got into dalam dunia lakonan tu, sedarlah sebenarnya dalam industri ni tak semua orang kita boleh percaya. Kita boleh rapat tapi kadang tu je, tak lebih. Nanti kan terlalu rapat cakap, oh lebih-lebih pula nak create chemistry. Yang ni kutub belakang ni kan, berhati-hatilah dengan siapa yang berkawan. Yelah, kita kat set, harian kita dekat situ, drama dalam set ada, luar set pun ada. Pengalaman kawan-kawan saya adalah bila kita dekat set selesa kan, hari-hari kita jumpa. So kita pun berkongsi masalah tu. Itulah silap dia. Bila keluar set tu, dia akan tokok tambah. Nak membesar dalam industri ni, orang-orang macam Rose akan dipandang oleh VVIP. Pernah tak di approach oleh orang untuk menemani mereka ke? Ada. Rose pernah dapat DM ni. Dia macam offer. Tak silap Rose dalam RM60,000 untuk just teman makan sahaja. Tapi I think bit ridiculous lah nak teman makan sahaja kan. Tak siapa-siapa kita nak kena teman kan. Kalau macam Rose, Rose jenis yang agak introvert. Jadi Rose rasa macam bahaya. Tak pergi. Mula-mula RM30,000. Lepas tu dia naikkan lagi. Sampai RM80,000 ke RM60,000 macam tu. Teman makan, teman vacation lah. Tapi tak pernah reply lah. Just dekat request DM tu je lah. Tapi yang approach tu adalah perempuan. Kadang-kadang kita tak tahu dengan siapa kita berkawan ni kan. Muka nampak baik. Tapi macam tu lah kejadian dia.